Tiada kekuatan di dunia ini yang mampu kekal selamanya. Tiada manusia yang mampu kekal muda selamanya tanpa menjadi tua. Tiada siang yang mampu kekal selamanya tanpa bertukar menjadi malam. Aku terus hidup mengembara sementara aku masih muda dan mempunyai kekuatan, sentiasa mencari pengalaman hidup di segenap pelosok dunia. Kali ini aku mengembara dengan ski, meredah salji yang tebal untuk menerokai tempat yang tidak dapat aku jejaki dengan basikalku. Dan apabila salji mula mencair, aku menyambung pengembaraanku dengan berkuda. Menyaksikan dengan mataku sendiri kehidupan di bawah bayangan pergunungan Tian Shan. Aku menerokai Kyrgyzstan, melihat keindahan alam dan keunikan kehidupan orang-orang nomad di sepanjang perjalananku untuk ke puncak Tian Shan. November 2014. Aku membuat keputusan untuk merentas sementara ke benua Eropah dari Kyrgyzstan. Kali ini, aku ke Finland, mempunyai satu matlamat untuk belajar menggunakan ski dalam pengembaraanku yang seterusnya. Aku mengambil sebuah kapal terbang untuk ke Stockholm, Sweden, dan kemudiannya menaiki sebuah feri selama lebih kurang 12 jam untuk merentas ke bumi Finland. Aku mendarat di Finland, di sebuah pelabuhan di Turku, dan kemudiannya menaiki sebuah bas untuk ke Tampere, sebuah bandar yang bersaiz sederhana. Bandar ini terletak di selatan Finland, berhampiran dengan ibu negaranya iaitu Helsinki yang mempunyai bilangan penduduk sekitar 200,000 orang. Aku berjumpa dengan dua rakanku di sini, Heidi dan Petri, yang akan mengembara bersama-samaku di Finnish Lapland dan mengajarku untuk bergerak menggunakan ski di sana. Suhu di bandar ini tidak berapa dingin, cuma sekitar 10 darjah Celsius, walaupun musim sejuk telah hampir tiba di hemisfera utara. Aku amat sukakan suasana bandar ini. Ia kelihatan begitu tenang di sini. Waktu siang amat pendek di sini, sekitar 4 jam kerana bandar ini terletak di latitude yang tinggi yang tidak jauh dari garisan Arktik. Matahari terbit sekitar jam 10 pagi dan terbenam sekitar jam 2 petang. Aku berasa amat kagum kerana bandar ini mempunyai kilang membuat kertas, tetapi keadaannya amat bersih dan hampir tiada pencemaran udara di sini. Seni bina bandar ini kelihatan agak sama seperti bandar-bandar lain di Sweden dan Norway. Ia mempunyai sebuah sungai yang mengalir di pertengahan bandar ini yang menghubungkan dua buah tasik yang terletak berdekatan dengan bandar ini. Dan keadaan di sini kelihatan begitu teratur dan sistem pengangkutan awam di sini amat baik sekali. Tetapi aku tidak berpeluang untuk menerokai bandar ini secara terperinci kerana aku cuma berada 2 hari di sini dan agak sibuk untuk bersiap sedia untuk merentas ke bumi Arktik, ke Finnish Lapland, utara Finland. Setelah 2 hari menghabiskan masa bersiap sedia di Tampere, aku dan 2 orang rakanku, Heidi dan Petri, bersama-sama menaiki sebuah van untuk ke Rovaniemi, sebuah bandar yang terletak cuma beberapa kilometer dari garisan Arktik. Dalam perjalanan kami ke garisan Arktik, kami mula melihat rusa-rusa liar
yang juga digelar sebagai reindeer di sekitar hutan-hutan di utara Finland. Rusa-rusa ini hidup secara berkumpulan. Jumlahnya kian menurun dan cuma boleh dijumpai di benua Arktik. Kami kemudiannya singgah sebentar ke Zoo Ranua untuk melihat haiwan-haiwan yang hidup di kawasan tundra di Arktik, seperti memerang Arktik ini. Zoo ini juga mengandungi lebih kurang 50 spesies haiwan liar, termasuklah beruang kutub ini. Penyelia di zoo ini memberitahuku bahawa beruang kutub ini bakal melahirkan anaknya cuma dalam masa beberapa hari sahaja lagi. Dan aku juga berpeluang melihat haiwan-haiwan lain di sini, seperti serigala dan rubah Arktik. There you can see, in the middle of the ski, there's a creep wax area. So the creep wax is sticky wax. You can see it over here, and you can actually feel it with your. This one, okay. Yeah. But why only here? Yeah. In the middle. That's why. This is the Clyde wax area. This one is. Kami always kemudiannya ke Rovaniemi Santa Sport, iaitu sebuah pusat latihan sukan di Rovaniemi, antara pusat latihan sukan yang terbesar di Finland. Got it. Di sinilah aku mula diperkenalkan dengan sukan ski dan aku amat bertuah kerana aku berpeluang untuk belajar bergerak dengan menggunakan ski daripada seorang pelatih ski yang kedua terbaik di dunia, Ola. Ola banyak melatih atlet-atlet ski di Finland dan banyak melahirkan ramai atlet-atlet ski antara yang terhandal di dunia. Dalam masa beberapa jam sahaja, banyak yang aku dapat belajar daripada Ola. Beliau banyak memberikan aku asas-asas pengetahuan dan tips-tips yang penting untuk aku mengembara menggunakan ski apabila tibanya musim sejuk di pergunungan di Kyrgyzstan tidak lama lagi. Dan aku kerap berlatih, kerap jatuh dan membuat kesilapan. Tetapi itulah cara yang paling baik untuk aku mempelajari sesuatu. Aku melihat dengan begitu teliti cara-cara Ola bergerak dengan menggunakan skinya. Dan beliau juga kerap melihat cara aku bergerak untuk memperbaiki teknik pergerakanku dengan ski. Dan setelah beberapa jam aku berlatih, aku mula berasa selesa bergerak dengan menggunakan ski. Waktu siang amat pendek di sini, cuma kurang dari 2 jam sahaja pada waktu ini. Heidi dan Petri membawaku ke Arcticum, sebuah muzium di Rovaniemi yang menunjukkan kehidupan masyarakat orang asli Sami yang tinggal di benua Arktik, di utara Finland, Sweden, Norway dan juga di bahagian kecil di Rusia.
these costumes, they come near the Norwegian border from Sevettijärvi, it's a Skoltsami area. So in everyday life they are dressed like Finnish people. Yeah. They use these colorful costumes only on special occasions, when they have family celebrations. Pakaian tradisional masyarakat orang Sami, iaitu orang asli di Arktik di Skandinavia, amat menarik perhatianku. Pakaiannya berwarna-warni, amat berlainan sekali dengan cara pemakaian orang-orang Saturn dan Yakuts di Siberia. Tetapi mereka mempunyai banyak persamaan di dalam cara kehidupan mereka kerana mereka tinggal di benua Arktik yang mempunyai suhu ekstrim yang begitu sejuk. Kami bermalam di sebuah hotel igloo yang terletak amat berhampiran dengan Rovaniemi. Suhu pada waktu malam telah mencecah lebih kurang negatif 5 darjah Celsius pada waktu ini di awal bulan Disember. Dan waktu malam yang panjang, sekitar 22 jam, menyebabkan tempat ini sentiasa terasa begitu dingin. Pada keesokan paginya, kami menuju ke kawasan hutan lebih kurang setengah jam dari Rovaniemi untuk ke sebuah kandang anjing husky, iaitu sejenis spesies anjing yang hidup di kawasan yang sejuk seperti di Arktik. Di sini, aku berkenalan dengan pemilik anjing-anjing husky ini, Valentin, yang berasal daripada Holland. Beliau adalah seorang yang peramah dan juga suka mengembara. Beliau banyak menceritakan pengalaman beliau kepadaku, terutamanya mengembara dengan menggunakan anjing-anjing husky ini di Arktik, di sekitar Finland dan Sweden. Use the birch bark because birch bark is natural timber. This stuff is amazing. It really burns quite well. Aku juga berpeluang untuk melihat bagaimana Valentin dan kru-krunya bersiap sedia dengan anjing-anjing husky ini sebelum membawa pelancong-pelancong mengembara di dalam kawasan hutan ini dengan anjing-anjing husky ini. Waktu pagi akhirnya menjelang dan apabila tibanya pelancong-pelancong yang datang secara berkumpulan, kami pun beramai-ramai mengembara di dalam kawasan hutan ini dengan anjing-anjing husky ini yang dinamakan sebagai dog sledding, di mana kami ditarik oleh kumpulan-kumpulan anjing husky ini. Anjing-anjing husky ini amat kuat dan sentiasa berlari. Mereka tidak suka untuk duduk diam, terutamanya dalam jangka masa yang lama akibat suhu yang terlalu sejuk di sini. Jadi, mereka lebih gemar untuk sentiasa bergerak. Aku berasa amat teruja kerana inilah kali pertama aku berpeluang untuk melakukan aktiviti dog sledding ini. Anjing-anjing ini bergerak agak laju, lebih kurang dalam 15 hingga ke 20 km sejam. Kami bergerak sekitar 2 jam di dalam hutan ini, kerana ini sahajalah waktu siang di sini pada ketika ini. Mukaku diselaputi salji dan aku terasa begitu dingin, terutamanya apabila angin bertiup.
Aku kemudiannya melawat sebuah sekolah di sebuah kampung yang amat terpencil, jauh di utara benua Arktik yang terletak berhampiran dengan Laut Arktik. Penduduknya tidak ramai dan sekolah ini mempunyai bilangan pelajar yang kurang daripada 30 orang dan cuma beberapa orang guru di seluruh sekolah ini. Mereka menyambut baik kedatanganku dan membuat beberapa persembahan sempena kedatanganku di sini. Aku amat kagum kerana walaupun sekolah ini terletak di sebuah kampung yang terpencil, namun peralatannya begitu lengkap dan moden, dan mereka mengutamakan pelajar-pelajar sekolah ini untuk melakukan pelbagai aktiviti di sini. Di sini, jauh di utara benua Arktik, waktu siang menjadi lebih pendek pada ketika ini. Matahari cuma muncul dalam beberapa minit sahaja, kurang dari sejam. Kami akhirnya ke Kuttura, sebuah kawasan hutan, untuk memulakan ekspedisi menggunakan ski untuk beberapa hari. Dalam perjalanan kami terserempak dengan beberapa orang elf di tepi jalan berhampiran dengan pekan Inari. Heidi memberitahuku bahawa ramai elf di serata Finland, terutamanya menjelangnya musim sejuk. Ini adalah tradisi orang-orang di sini, di mana cerita dongeng tentang elf dan Santa Claus amat popular di kalangan kanak-kanak di Finland. Kami menghabiskan masa beberapa jam di jalanan untuk ke Kuttura. Dan aku melihat pemandangan yang menakjubkan di bawah cahaya musim sejuk, jauh di benua Arktik. Ini adalah suasana yang paling terang dalam sehari pada ketika ini. Matahari tidak muncul di sini dan cahaya matahari cuma kelihatan dalam masa 20 minit sahaja dalam sehari. Setelah sampainya kami ke Kuttura, kami pun bersiap sedia dengan peralatan kami dan Heidi banyak membantuku dan memberikan aku pelbagai tips dalam pengembaraan menggunakan ski. So that we will divide all the heavy stuff all around the frame, because if we have much stuff in front, it will stuck in the snow when we are going downhill. Which has the harness in it. So it makes pulling the sleds even easier, and we can have our food, daily snacks, and warm jacket and mittens here for our breaks. And by the way, there is also set of matches and fire steel as well. Heidi dan Petri mempunyai banyak pengalaman mengembara dengan ski di kawasan hutan di Finland selama bertahun-tahun lamanya, dan banyak yang perlu aku pelajari daripada mereka. Setelah kami bersedia, kami pun masuk jauh di dalam hutan di Kuttura untuk memulakan ekspedisi kami. Sekali lagi aku berasa kagum melihat pemandangan yang menakjubkan di sini, dan aku tidak pernah bosan menghayati suasana tenang di tempat-tempat sebegini.
bumi ini bagaikan sedang tidur di musim sejuk di sini. Dan segalanya diselimuti dengan salji yang tebal. Dan akhirnya, kami pun memulakan pengembaraan kami, bergerak perlahan-lahan di kawasan hutan sambil menghayati keindahan suasana di Finnish Lapland. Aku mula belajar dan membiasakan diriku bergerak menggunakan ski sambil menarik barang-barangku di dalam sebuah sledge seberat lebih kurang 50 hingga ke 60 kilogram. Kami berhenti berehat cuma kurang dari 5 minit sahaja kerana berasa terlalu sejuk apabila badan kami tidak bergerak. Jadi, kami sentiasa bergerak untuk memanaskan badan kami di pertengahan musim sejuk jauh di benua Arktik ini. Inilah kali pertama aku mengembara dalam berkumpulan. Cuma dalam masa beberapa hari sahaja, Heidi dan Petri telah menjadi seperti keluargaku sendiri. Kami bergerak, tidur dan makan bersama-sama di bawah cahaya musim sejuk di benua Arktik, di Finnish Lapland.